Hai semua, hari ini kita nak simpang tentang media sosial bahasa cerminan diri Kita semua guna media sosial hari-hari kan? Instagram, TikTok, Facebook, ada pun yang sekarang dikenali sebagai X Persoalannya, bahasa yang kita tulis tu adakah ia betul-betul mencubuhkan diri kita? Ah Betul tu Sofia, kadang-kadang kan -kadang, kita uh, terfikir tau orang akan uh, kenal dari bahasa kita sebelum kita tunjuk kita, kita contoh Uh, kita ni bercakap atau berbual di sini dengan orang lain Orang dapat kenalkan bahasa kita sopan ke atau tak uh, banyak kan uh, orang tengah scroll suka komen dekat TikTok ke Facebook ke Mesti nampak komen kita yang kita tulis Aku benci dengan bahasa besar uh, Orang mesti fikir kita tengah marah dengan bunyi ni Tapi padahal kita just marah uh, sebab wifi slow ke atau masalah kecil je Betul tu kadang-kadang kita nak berbual Tapi sebab bahasa kasar orang salah faham media sosial ni dia tak ada intonasi suara jadi ayat yang kasar punya makin keras bila dibaca sebab itulah topik penting sebab masa di media sosial bukan sekadar sekadar tulisan kosong dia boleh ubah cara orang pandang kita pandang kita malah uh, juga masyarakat sekeliling jadi kita kena lah jaga bahasa yang kita gunakan dalam media sosial kami akan bercakap tentang kepentingan bahasa Bahasa di media sosial mencerminkan hak pemikiran kita Contoh, kalau kita komen di hak lain Saya tidak setuju dengan pendapat anda. Mungkin ada lain Orang akan nampak yang kita ini seorang mata Kalau kita komen, kudul lah kami Itu akan mendapatkan kita ini seorang, yang cintik Sebab kita kena sedar Yang bahasa ialah wajah kita di dunia maya Ha betul tu Sofia. Saya pernah baca komen dekat video masakan, ada orang komen resipi ni mengarut, masak pun tak pandai. Padahal boleh je, je dia komen yang lebih baik. Contohnya, saya rasa resipi ni boleh ditambah baik ataupun menambahkan bahan yang lebih okey. Uh, nampak tak beza? Satu bunyi ni macam cikgu masakan, Setelah lagi bunyi macam orang tengah lapar nak makan resipi. Bagi saya, bahasa di media sosial lebih kekal daripada bahasa lisan. Kalau kita cakap kasar berawan mungkin dia lupa. kalau bahasa kasar tadi, orang kira hormat memang suka nak dapat balik saya setuju kita kena ingat bahasa kita bukan saja cerminan diri tapi cerminan keluarga dan tempat asal contohnya kalau pelajar sekolah tulis kasar orang akan cakap dekat ni sekolah mana kalau pergi tulis kasar orang orang akan tanya a bila ni kerja, kerja mana dan orang akan hantar kemajikan dia jadi bahasa boleh angkat image kita atau jatuhkan image kita sendiri itu tu, bila ada orang nak rasa netizen atau masyarakat ni, kita terus buat kerja MTI. Dia kerja mana, tap uh, masa cepat, hampir pun kesian sebab uh, semua sebab tak jaga bahasa. Seterusnya, kami akan bercakap tentang isu-isu dan cabaran yang dihadapi. Cabaran so, sekarang ialah penggunaan emoji. Memang emoji boleh lembutkan mesej. Contoh, saya dah setuju bersama emoji ini. Tapi bila marah, orang akan letak emoji api. Macam gini. Memang makin membaru lah kan? Haa -ha, lah, ya. Kadang-kadang orang marah panjang berjaya. Last-last letak ini yang macam je. Konon nak sejukkan suasana, tapi orang tetap rasa rasa dengan apa yang kita send dekat media sosial tu jadi macam uh, macam mak kita lah Awak ni dia kira Tak dengar cakap malas belajar Kita pun macam uh, hey, hey, uh, Bunyi pelik kan macam tu uh, satu lagi budaya uh, adalah budaya short form Kalau dengan kawan rapat, okey-okey Tapi bila ditulis untuk umum, contohnya dalam uh, grup whatsapp yang yang rasmi uh, Contoh, you tak payahlah komen Bagi setengah orang, ia dapat macam malas nak komen dan jangan lupa pula isu body shaming Iaitu bahasa, bahasa hina fizikal orang Saya perasan yang bahasa-bahasa macam ni makin berlua, berleluasa dan uh, Diorang akan, contohnya diorang cakap Diorang panggil orang gemuk lah, hitam lah Jadi katakan bahasa-bahasa uh, macam ni Dia bukan satu kurang kata Tapi dia boleh menjatuhkan marah orang lain Tambah pula, bahasa-bahasa uh, macam ni dia boleh uh, menyebabkan tekanan emosi kepada orang yang bahasa itu ditujukan Jadi, bahasa negatif ni bahaya sebab ia boleh mencetuskan budaya yang toksik Bila seorang mulut kasar, orang lain ikut sekali Lama-lama, orang pun menjadi macam bila kurang Ya, yeah, betul tu Saya pernah nampak satu post pasal resipi ayam uh, Resipi tu, um dengan uh, Elok eh, je dia share resipi ayam Tiba-tiba uh, ada orang yang komen macam Ayam kau ni uh, ma -ma macam parti politik tu lah Padahal tak berkait pun dengan parti politik kan Lepas tu terus gaduh kan? Dari dapur um, daripada masak ayam tu Terus jadi ke, ke parti politik Jadi macam tak masuk akal ha, Itu bukti bahasa boleh bawa sesuasana. Dari santai tiba-tiba Dan seterusnya, kami akan menceritakan tentang cara uh, menjaga tata karma okay, Bagi saya, cara paling mudah ialah kenal audiens, kenal orang yang kita bercakap uh, Kalau tulis status umum, gunakan bahasa standar Kalau dalam grup kawan rapat, bolehlah kita santai sikit Sebab orang tu yang kita kenal, yang kita rapat Tapi jangan sampai kita hilang adab dengan orang yang kita rapat Walaupun kita marah, kita boleh guna bahasa, uh, bahasa sopan. Contohnya, ganti kamu dengan saya kurang setuju dengan pandangan awak. Jadi, tak adalah orang yang baca mesej kita itu terasa lebih matang, lebih beradab bahasanya, kan? Selain itu, penting untuk kita untuk fikir sebelum kita menulis. Kalau kita rasa ayat itu mungkin boleh menggulis hati ataupun melukakan hati seseorang, lebih baik kita jangan post tekan uh, pada terus kadang-kadang diam itu lebih berharga betul sebab tu setiap orang kita mencari rekod digital hari ni kita tulis dan esok orang boleh kongsi semua dia komen kita tu mana ia boleh menjelaskan pulang pekerjaan atau pelajaran kita jangan sampai tulisan kita jadi batu penghalang untuk masa depan kita ramai nak tambah lagi kita sendiri kena jadi contoh kalau kita sopan orang lain ikut kalau kita kasar orang lain pun ikut jadi untuk uh, kita sebagai bakal guru Mestilah lebih uh, penting untuk kita menjaga tata kerama Kerana kita akan menjadi contoh kepada kepada generasi yang akan datang Generasi muda yang akan datang Jadi uh, penjagaan tata, kata kerama ini Ia bermula de, dengan diri kita Betul tu uh, Hari tu lah saya pernah Orang bodoh lah. Lepas tu, saya terus balas. Terima uh, kasih atas pandangan. Semoga awak pun sentiasa berjaya. Uh, Tiba-tiba orang tu minta maaf kat saya. Jadi, nampak tak? Kuasa bahasa yang lembut ni dia boleh cairkan hati yang keras. Seterusnya, kita akan fokus pada dua benda yang selalu jadi isu. Pertama, pengaruh influencer terhadap bahasa netizen. Yang kedua, isu trigger warning ataupun dikenali sebagai sensitivity social. Ha, dua benda ni, ni memang selalu buat perang dekat ruang komen. Kadang-kadang uh, punca kadang -kadang, ni bukan uh, pun macam konten ataupun isi kandungan video tu tetapi bahasa. Betul tu, kita selalu fikir uh, media sosial cuba tempat hiburan tapi sebenarnya bahasa yang kita guna ada kesan yang panjang. Betul tu. Dan kita semakin berguna pun tak boleh lepas tangan. Kita semua ada, ada kandungan sebab bahasa mereka ada yang buat live dan ini bisik orang akhirnya jenama jenama ni kenal tak nak pun ambil mereka sebab jenama ataupun brand ni uh, tak nak dikaitkan dengan isi ni besar contohnya orang tu dia suka melata bila influencer marah dan guna bahasa kasar pengikut pun ikut marah sampai ada trend serai kau ni ramai-ramai itulah yang membayar orang betul tu Influencer bukan sekadar post video Mereka juga ada kuasa untuk mempengaruhi perangai orang Kalau mereka jadi kasar, mereka pun jadi, jadi kasar Jadi ini adalah setang jawab, jawab, mereka Kalau mereka sopan, pengikut mereka pun terbawa sopan Kalau influencer sendiri tunjuk tata kerama yang baik Bayangkan, berapa ramai yang kena maju yang boleh ikut contoh positif tu? Betul, bila influencer cakap kalau tak maka komen akan berubah daripada negatif kepada positif Itulah yang kita perlu sekarang Bahasa yang perlu dibina bukan berbentuk Sekarang kita masuk isu yang kedua Trigger warning dan Sensitivity Ada benda yang kita post mungkin biasa bagi kita tapi sangat sensitif untuk orang lain Contohnya topik uh, kematian uh, Berat badan, mental, trauma, kelembangan dan lain-lain Kadang-kadang orang post pasal self-harm Tanpa beri apa-apa amaran Lepas tu ada penonton yang sedang struggle uh, Terus trigger dengan apa yang di-send atau di-post dekat media sosial Ada satu kes dekat tentang ni Seorang, uh, influencer buat video video untuk nak kenakan kawan-kawan dia uh, yang ada seseorang tu bunuh Dia ingat dia, dia lawak tetapi ramai penonton dia Ini boleh, uh, boleh, boleh menyebabkan penonton dia trauma Ada yang uh, rasa tidak senang dan mungkin juga ada yang boleh uh, menangis tengok video-video macam -video ni kerana uh, ini adalah sensitiviti untuk mereka sebab tu trigger warning tu penting kalau kita tengok um, biasa kalau video-video yang macam boleh melanggar sensitiviti ataupun mengganggu emosi orang tu orang kena letak trigger warning di hadapan supaya penonton boleh uh, ambil cakna ataupun ambil perhatian untuk tidak tengok video tu dan tengok tu video lain dalam isu sensitif ni bahasa kena dah lebih lembut ketika ayat macam kau gemuk lah kepada topik berat badan ni sensitif jadi jangan sedap-sedap orang. Ya, betul tu. Ada orang, bukan mm -hmm. uh, sensitif pun, tapi dia baca, terus terasa. Maksudnya, orang tu dia ada sikap sensitiviti yang seperti mana dia tu mudah terasa dengan apa komen ataupun apa orang uh, cakap tentang dia. Macam uh, saya lah. Orang kata, muka saya macam orang tiga dunia. Saya okey okay. je, tapi lapar. <laughs> Kalau tak suka, jangan tengok Ini merupakan sikap lepasan kan? Eh? Kalau kita sentuh topik berat, benda ni senang je Letak trigger warning, kesihatan mental, trauma, fizikal Atau kegerasan dekat permulaan video semua si. Ya, benda ni ambil masa dulu aje Tapi kesannya besar untuk orang lain Betul tu, itulah nak cakap mah ha? Bukan setakat ayat syampan, tapi empathy Macam Jadi, hari ni kita belajar dua perkara influencer ada kuasa membentuk bahasa masyarakat dan kita semua bertanggungjawab menjaga sensitiviti di media sosial. Bahasa yang baik boleh menyenangkan, bahasa yang kasar pula boleh mencederakan. Kalau tak pasal yang menyakitikan hati orang lain, janganlah kita menyebarkan bahasa kita image kita kalau nak orang nampak positif ini bahasa yang baik jangan jadi keyboard warrior separuh masa sopan santun di media sosial lambang hati pun pemati orang lain insyaallah orang akan pula Mungkin sesuatu tidak salah Tapi, sering kita berbahasa yang menentukan Gunakan bahasa untuk membina Bukan merosakkan Saya nak simpulkan Jadilah bahasa kerana itulah negasi kita kita. Apa yang kita tulis akan kekal walaupun suatu hari nanti kita sudah tiada. Jadi tinggalkanlah jejak bahasa yang baik sebab bahasa itu bukan sekadar kata tapi cerminan jiwa kita. Sekian terima kasih.